Mission accomplished. Operation is a go. Grenade! Clear the hole! Mission accomplished. Take no prisoners. Grand kill. Mission accomplished. Planted. Mission accomplished. A bomb has been planted. Double kill. Ultra kill. Headshot. Mission
Mission failed. Mission accomplished. Mission accomplished. Mission accomplished. Take no prisoners. Thank you.
accomplished. Mission accomplished. Kenapa bodoh? Planted. Mission failed. Thank you.
Mission failed. Take no prisoners. Kali lah bodoh rasa aku suruh nembak pun tu. Set the bomb now. Fire in the hole. A bomb has been planted. Dia ingat nodo datang ke tempat. Bagi ke laju tangan. Mission failed.
Press lah bodoh. She's your mission accomplished. Eh, menang lagi. Menang. Lah tu ding. Mission accomplished. Tolong ah, MVP bagi aku duduk. Nenek kau lah tu spam bodoh. Pak aku tengok apa bodoh? Tengok apa bodoh? Ha. Babi you nampak dia tahu lah. A bomb has been planted. Bodoh Kim. Ya, Kim mati. Menang lah. Aku tak tahu lah. Duduk di pintu. Babi dia VP. Mission accomplished. Nasi lah.